Hai, halo, halo. Selamat kembali ke siri PPCOM Praktis 2022 bersama saya, Akal Ria Mikod. Okey, jadi untuk hari ini kita akan uh, sambung set soalan B di mana kita akan buat jujukan huruf A, G, jujukan nombor dan juga buku. Um, so, yang pertama sekali, um, aku dah rakam benda ni tapi entah kenapa bila tengok balik Rupanya OBS tak capture suara so aku try voice over lah balik atas video yang telah aku rakam ni um, So basically ini adalah soalan jujukan huruf uh, AG Di mana kat sini kalau kita nampak kita ada uh, satu jujukan huruf antara A dan G dan dia berulang alik lah ha, Kalau kita kat sini A, B, C, D, E, F, G Lepas tu dia akan berulang alik kepada F, E, D, C, B, A dan kemudiannya lah B, C, D, E, F, G macam tu jadi kalau kita tengok sini dia ada bagi contoh kan. diberi satu integer 12 dan dia kata huruf ke-12 dalam jujukan tersebut adalah huruf B. Dan kalau kita kira betul lah huruf ke-12 dalam jujukan itu adalah B. Dia kira mula dengan satu lah ni. Okay. Um, jadi kalau kita tengok sini contoh yang dia bagi. Okay. Uh, now kita akan masuk ke BS Code dan kita akan cubalah untuk menjawab soalan ini. Okey. So uh, kita buat satu file baru iaitu jujukan huruf uh, AG uh, dan yang pertama sekali kita akan uh, apa kita nak tengoklah dia punya input dia apa benda kat sini. So uh, output dia adalah huruf ke N dan uh, input dia adalah satu integer N. Okey jadi input adalah N iaitu satu integer. Okey, ideanya dekat sini ialah um, yang pertama sekali uh, kita nampak kita ada lebih kurang tujuh unik huruf iaitu A, B, C, D, E dan juga F dan juga G. Ha, lupa pula G kat situ. Okey, um, apa yang kita boleh buat adalah kita boleh uh, mirakan uh, huruf ini Okey maknanya kita ada a b c d e f g dan selepas g tu kita akan flipkan dia so kita akan bermula dengan f e d c b a. Okey uh, instead of kita buat satu list uh, satu list yang panjang yang mempunyai uh, a b c d e f g, Jujukan macam tu uh, apa yang kita boleh buat adalah kita boleh menggunakan ah uh, mat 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 matematik punya formula lah. So kita anggap sebagai g tu sebagai satu paksi tengah uh, akan memisahkan antara uh, A, B, C, D, E, F dengan kita punya flip, kita punya mirror tadi. So kat sini kita akan buat satu function yang mana saya namakan dia sebagai translation. Okay dan dalam translation ni akan ada satu parameter lah iaitu uh, N. So N ini adalah uh, kedudukan uh, huruf tersebut dan uh, kita kena ingatlah dalam Python ni dia punya indexing dia bermula pada kosong jadi kita perlu tolak 1 lah untuk dapatkan nombor indeks dalam kita punya list L tadi So sekarang ni kita akan dapatkan titik tengah Iaitu titik tengah kita tahu titik tengah dia adalah G Okey iaitu huruf G berada pada aa, nombor ketujuh aa. So aa, kita semaklah sekiranya n modulus 12 ini di bawah daripada titik tengah itu Maka kita just aa, return aa, kita punya n tadi So kenapa n ini kena modulus dengan 12 sebabnya adalah sekiranya kita mirrorkan, kita flipkan kita punya jujurkan huruf tadi kalau kita kira kita ada 13 elemen. So um, di sini kita nak dia uh, supaya kita punya nombor indeks tu antara kosong hingga 12. Uh, sebab kalau 13 dia dah keluar daripada list kita lah sebab itu kita uh, moduluskan dengan 12. Iaitu 13 tolak 1 lah. 13 tu bilangan elemen tapi kita nak Um, maximum index iaitu 12 So sekiranya N itu di atas Ataupun melebihi titik tengah uh, Bermaknanya N itu melebihi G lah uh, Makanya kita akan menggunakan formula ini Iaitu N tolak 2 darab dengan N tolak dengan uh, M tolak 1 So um, basically formula ini Apa yang dia buat adalah Dia akan dapatkan kedudukan semasa Dan dia uh, kembalikan kedudukan semasa uh, Dia kira berapa lebih Okay berapa indeks lebih, berapa indeks lebih dan dia akan tolak uh, dua kali. Indeks lebih itu maknanya dia ke belakang dua kali. Uh, sebab uh, reflection kan, kalau kita belajar pasal reflection. So, sekiranya titik titik satu, uh, titik A itu berada satu unit antara cermin, makanya titik B, reflection bagi titik A, okay, reflection bagi titik A, iaitu kita panggil titik B lah, akan berada uh, Dua unit daripada titik A tu kalau kita kira uh, kalau kita kira daripada titik B ke titik A lah kita dapat dua unit tapi kalau kita kira titik B ke uh, cermin tu kita dapat satu unit je lah uh, di sini kita apply kita punya uh, apa yang kita belajar dalam matematik dulu iaitu uh, reflection uh, dalam topik translation jugalah kalau tak silap saya okey um, So uh, apa yang kita tengok sekarang ni adalah kita cuba nak fahamlah antaranya adalah kenapa kita M tolak dengan 1 sebabnya adalah uh, kita nak dapatkan lebihan indeks. So um, indeks maksimum dalam disk kita ni adalah 6 bukan 7 uh, sebab macam saya cakap tadi dalam Python dia kira start daripada uh, kosong bukan 1 sebab tu kita kena tolak dengan 1. Um, okay um, kita tengok masa kita sekarang kita dah uh, 6 minit lebih dalam kita punya uh, cubaan menjawab soalan dudukan huruf ni Okay um, saya rasa kita dah selesai kita punya function uh, dan kita boleh um, test lah kita punya code kat sini okay, um, kalau korang perasan Uh, kita dapat banyaklah salah sebabnya adalah uh, di sini saya bagi nombor indeks tetapi soalan nak uh, huruf bukan nombor indeks so maknanya kita akan dapatkan huruf itu daripada kita punya string l tadi okey uh, jadi kita replace balik kita punya pre-statement dengan yang baru dan kita cuba run dan sekarang ni kalau kita tengok uh, jawapan kita betul okey dan uh, boleh submit lah kod ni Okey sekali sekali lagi saya nak ingatkan um, saya voice over je video ni sebab saya rakam tadi uh, bila saya tengok balik tiba-tiba suara saya hilang so terpaksa voice over. Um, Okey um, next thing is kita akan cuba pula jujukan nombor. Okey soalan seterusnya di mana kita tengok sini kita nampak balik jujukan nombor ini macam kita pernah nampak dalam soalan set A. Okey, di mana kita ada juzukan nombor ulang alik negatif positif di mana aa, nombor ganjil itu negatif dan nombor genap itu positif. Dan di sini apa dia nak adalah okey soalan dia berbeza lah dengan set A di mana dia kata aa, dia bagi um, hasil tambah nilai n dan dia nak kita cari aa, nombor akhir dalam juzukan nombor itu. Uh, so, kita boleh pakai balik idea yang kita pakai dalam jujukan A itu di mana kita boleh bahagikan jujukan nombor ini kepada uh, kumpulan-kumpulan masing-masing di mana uh, kumpulan pertama kita nampak sini negatif 1 dan 2 dalam kumpulan pertama dan kita nampak kumpulan kedua negatif 3 dan 4 dan kumpulan ketiga negatif 5 dan seterusnya lah. Okay, um, jadi kita tahu uh, negatif 3 ini dia merujuk kepada kumpulan ketiga pada nombor ganjil. Ha, bermakna kita kena cari nombor apa berada dalam kumpulan ketiga dan dia adalah ganjil ha, Okey kita akan buat satu fail baru untuk kita jawab soalan ini kita bagi nama jujukan nombor .py sebab kita pakai python kan dan kita akan dapatkan input lah di mana input dia adalah satu integer dan kita bagi kepada variable n Okey jadi idea adalah kita tahu bahawa input ini memberitahu kita bahawa nombor yang kita nak cari itu berada dalam kumpulan ketiga dan dia adalah uh, genap. Dan cara nak carinya sangat mudah, iaitu nak uh, negatif tiga ni kita absolute kan dia supaya kita dapat positif dan kita akan darab dengan uh, dua. Uh, jadi kita akan dapat enam dan disebabkan uh, input asalnya adalah negatif yang menyatakan bahawa nombor itu mesti genap, maka kita boleh tolak satu dan kita akan dapatlah. Ah uh, lima. Jadi, uh, kalau kita perasan sini dia, dia bukan nak negatif lima tu, dia nak uh, berapa bilangan nombor yang terlibat dalam operasi tambah jujukan nombor itu. So kalau kita kita tengok sini negatif satu dua negatif tiga empat dan negatif lima kita ada lima nombor dalam operasi tambah tu. So, uh, jadi kita apply lah formula yang kita dah jumpa tadi iaitu uh, di mana saya bagikan kepada variable R dan kita menggunakan uh, built-in function absolute untuk positifkan uh, nilai input kita tadi darab dengan 2 dan kita tolak 1. Okay, kita tolak 1 if if n itu di bawah kosong bermakna sekiranya n itu adalah negatif baru kita tolak 1. Okay, else kita just ah uh, absolutekan n dan darab darab dengan 2. dan kita uh, akan print lah kita punya result kita ini uh, ok dan kita akan copy kan kita punya coding ini dan kita akan paste kan dalam kita punya ruangan jawapan dan kita akan run code kita untuk tengok sama ada code kita ni betul ataupun tidak dan dalam kes ini ok uh, sudah tentulah code kita ni uh, betul dan kita boleh submit lah ok dan menunggu jawapan kita diproses oleh uh, hacker rank ni Okay for some reason saya tak tahu kenapa uh, dalam submission jujurkan nombor ni kita punya test case 10 ni makan masa sikit. Okay so um, kita dah berjaya lah 3 line je kita punya uh, coding untuk kita punya soalan ini. Next kita akan pergi ke soalan seterusnya iaitu uh, buku 2A. So uh, kita tengok sini kita ada soalan yang hampir sama iaitu uh, kita diberikan... Uh, apa kita akan bermain dengan jujukan nombor juga. Uh, ini kalau tak silap saya uh, dia di bawah topik uh, Arithmetic equation eh. Okay. Uh, tolong betulkan saya kalau saya silap sebab dah lama dah saya tinggal topik ni. Okay. So kalau kita tengok sini. Uh, dia kata Najwa ni baca um, jumlah muka surat yang Najwa baca ni adalah 66. Kalau dia tambah semualah. Uh, 1 sehingga muka surat akhir yang dia baca tu Dia akan dapat 66 Okay so task kita adalah Kita nak kena cari uh, apa? Bilangan muka surat yang dibaca oleh Najwa Okay so uh, kalau kita tengok formula Kalau kita tengok balik Formula uh, Jujukan nombor ni Okay um, Memang agak banyaklah formula dia Tapi kita ambil formula yang paling simple Iaitu formula dia adalah S Sama dengan Um nilai pertama tambah dengan nilai akhir dan kita akan bahagikan jumlah dia itu dengan 2 maknanya kita nak cari titik tengah antara nilai pertama dan nilai akhir dan kita akan darabkan dengan bilangan terms dalam jujukan itu okey bilangan nombor dalam jujukan tersebut itu adalah formula untuk cari uh, jumlah nombor dalam satu jujukan aritmetik dan sekarang ni bila kita dah dapat formula ni apa yang kita boleh buat adalah kita boleh Uh, analise dulu variable-variable uh, yang ada dalam ni so dalam kes ini A iaitu nilai pertama akan setiasa satu sebab uh, buku yang Najwa baca tu akan setiasa bermula dengan muka surat satu okay. dan juga uh, muka surat akhir yang dibaca oleh Najwa tu akan sama dengan bilangan muka surat yang Najwa baca sebab ni ialah uh, beza muka surat antara uh, antara muka surat sekarang dengan yang Uh, akan datang adalah satu. So sebab tak ada lah buku kira satu, lima, lapan macam tu kan. Uh, kalau kita tengok buku dia akan start satu, dua, tiga, empat, lima. So common difference dia, perbezaan dia adalah sentiasa satu. Sebab itu kita boleh kata muka surat akhir itu akan sama dengan bilangan muka surat yang nak, nak jual baca. Dan sekarang ni kita akan cuba uh, manipulate kita punya equation ni okay. uh, Kita pindahkan bahagi 2 ke sebelah kiri Iaitu jadi darab darab 2 lah So 2 uh, darab S sama dengan kurungan 1 tambah N Darab dengan N okay. Dan sekarang ni kita akan um, Masukkan N ke dalam kita punya bracket ni Jadi kita akan dapat 2 uh, darab S sama dengan N kuasa 2 tambah n. Okey, so sekarang ni kita dapat satu uh, quadratic equation. Okey, uh, s ni adalah satu variable yang diberi dan n ni adalah a uh, pemboleh ubah yang kita nak cari. Okey, sekarang ni um, kita alihkan n ni ke sebelah kiri supaya kita nampaklah apa yang kita nak sekarang ni. So kita alihkan n ke sebelah kiri dan s ke sebelah kanan dan sekarang ni kita boleh uh, melaksanakan uh, penyempurnaan kuasa 2 untuk kita keluarkan n tu. Okay, jadi uh, menggunakan penyempurnaan kuasa 2 uh, Biasa kita tengok kita dalam bracket X kan So dalam kes ini uh, kita menggunakan N Kita tak pakai X So uh, N uh, tambah dengan B per 2 So dalam kes ini B adalah uh, 1 Kalau kita tengok N dekat tengah-tengah tu kan So uh, B per uh, 2 iaitu 1 per 2 lah dalam kes ni Okey, sama dengan 2S tambah uh, B per 2 kuasa 2 Okey. Uh, so, um, apa yang kita boleh buat adalah kita dah boleh uh, alih-alihkan uh, kuasa 2 dan uh, yang selainnya lah supaya kita dapat hanya N di bahagian kiri. Okey, uh, jadi di sini uh, instead of kita pakai fraction, kita boleh terus uh, bagi nilai lah iaitu 1 per 2 sama dengan 0.5 dan 1 per 2 kuasa 2 sama dengan 1 per 4 iaitu 0.25. Ok sekarang ni kita alihkan kuasa 2 dari uh, dari N itu ke bahagian uh, kanan iaitu menjadi square root. Ok uh, so bracket ni sepatutnya dah tak ada lah sebab kita dah alihkan kuasa 2 tu. Okey, dan kita akan alihkan 0.5 uh, ke sebelah kanan iaitu jadi tolaklah, tolak lah tolak 0.5. Dan kita dah dapat lah formula untuk mencari nilai akhir ataupun bilangan muka surat yang dibaca Najwa iaitu N sama dengan square root ok dalam kurungan square root 2 darab s tambah 0.25 tolak 0.5 Okey, dan uh, dah tentu um, uh, square root ini berada di dalam uh, modul math di mana kita perlu import dia Okey, dan kita boleh copy ini dan paste dan uh, buanglah komen ni saya rasa komen ni memang tak perlu pun dalam kita boleh submission dan run code ini dan kita tengok test case kita ni uh, So dalam kes ini uh, saya dapat salah kerana soalan ni nak integer apa yang diberi adalah satu uh, floating point ada perpuluhan kat belakang tu so saya keskan nilai n ke dalam uh, constructor, n, uh, constructor integer untuk dapatkan uh, nilai uh, nombor bulat dan kita tengok test case kita dah berjaya dan submit kita punya coding dan kita tengok sini uh, dia tengah proses dan uh, nampak kan jawapan kita uh, diterima so ini adalah Uh, jawapan untuk buku 2A okay. uh, jadi uh, sampai, di, sampai di sini je lah video kita untuk kali ini uh, jadi uh, sebelum apa-apa saya nak minta maaf lah sebab uh, ada masalah teknikal sikit saya terpaksa buat voice over macam ni uh, tak tahulah korang suka ke tak voice over macam ni uh, dan saya tak edit lah video ni sebab saya nak korang nampak the raw footage macam mana Uh, saya go through soalan macam ni, so itu saja daripada saya uh, sekian. Terima kasih.